Lebih 5 pegawai sebuah agensi kerajaan Sabah dijangka ditahan SPRM menjelang hujung bulan ini bagi membantu siasatan berhubung kes rasuah. RCI yang menyiasat urus niaga mata wang asing Bank Negara Malaysia menolak permohonan peguam yang meminta dua daripada ahli panel Suruhanjaya berkenaan untuk menarik diri. Laporan lanjut hari ini 8 malam di Esok Awani, saluran 501.